So question 1 task 1 week 7 in peas the allele for round seed iaitu a besar so maksudnya a besar tu nak kata round tu adalah yang dominant is dominant uh, to that of the wrinkle so wrinkle ni a kecil so that adalah recessive allele for the yellow a uh, wrinkle and then the allele for the yellow seed b besar is dominant to that of green seed iaitu b kecil is the recessive So the first part of the question ni kita nampak ada dua karakter yang berbeza lepas tu ada empat alel yang berbeza. So karakter yang pertama adalah dari segi bentuk iaitu round ataupun wrinkle. So itu gene yang pertama yang kita nak investigate dari dari segi bentuk uh, of the seed. So sini kita nampak gene yang pertama adalah untuk seed punya shape iaitu dia akan guna letter A. So huruf apa itu merujuk kepada jin dia. So huruf A boleh jadi A capital ataupun a uh, small letter. Sama juga for the second gene yang kita nak investigate iaitu untuk seed color, so dia akan guna letter B. So B pun sama can be B besar ataupun B kecil. So ingat jenis letter yang kita pakai, jenis huruf yang kita pakai merujuk kepada setiap gene. So kalau ada dua huruf yang berbeza Maksudnya kita sedang investigate dua gen yang berbeza Dan setiap gen ada uh, sama ada dominant ataupun resesif Sebab tu kita nampak ada A besar ataupun A kecil So jenis besar atau kecil ini merujuk kepada alil untuk gen tersebut So ingat untuk jenis letter so itu merujuk kepada jin lepas tu setiap jenis letter sama ada boleh jadi huruf besar ataupun huruf kecil itu merujuk kepada allele huruf besar untuk dominant allele huruf kecil untuk recessive allele so if the, the the first part of the question dia bagi tahu ada dua gene Lepas tu ada dua letter. So, gene satu dan gene dua. So, when we investigate two genes simultaneously at the same time. So, ini merujuk kepada dihybrid inheritance ataupun dihybrid cross. Kalau monohybrid, kita akan nampak ada satu jenis huruf sahaja. So, in this case, kita nampak ada dua jenis huruf. So, it, it menunjukkan bahawa sekarang kita tengah buat dihybrid inheritance ataupun dihybrid cross. So itu first yang kita dapat daripada information ni. Okay, second, dia kata this loci ataupun locus ini ataupun gene ini, kedudukan gene ini adalah unlinked. Okay, so this part of the question nak bagi tahu bahawa inheritance yang kita sedang investigate ni iaitu dihybrid inheritance ni adalah Mendel punya. Sebab Mendel kata di dalam dihybrid inheritance, so gene itu adalah tidak link. Mereka tidak bersangkutan antara satu sama lain. So ini just nak beritahu bahawa sekarang kita bercakap pasal Mendel punya dihybrid. Kalau dekat sini dikata the genes are link, so maksudnya itu berkaitan dengan non-Mendelian inheritance. Kalau mereka adalah link, sekarang dia adalah unlinked. So dia adalah Mendel punya dihybrid cross. So whatever we do dekat bawah ni semua kena ikut Mendel punya law. Iaitu dalam dihybrid Mendel punya law adalah law of independent assortment. So itu adalah Mendelian law yang ada kaitan dengan dihybrid cross iaitu law of independent assortment. Okay next, the cross between two homozygous plant. So dia kata dua homozygous plant yang kita buat cross so ini merujuk kepada pure breeding ataupun true breeding dan di dalam konsep true breeding ataupun pure breeding dia adalah mesti cross antara homozygous dominant dengan homozygous recessive bukannya homozygous dominant dengan dominant ataupun recessive recessive tetapi mesti satu dominant satu lagi homozygous recessive so itu maksud true ataupun pure breeding dan apabila kita buat true ataupun pure breeding, dia punya F1 generation mesti semuanya sama iaitu heterozygous. So, itu adalah dia punya konsep dia. Memang wajib. Kalau homozygous dominant, darab dengan homozygous recessive, dia punya F1 mesti heterozygous. So, F1 mesti heterozygous genotype and then dari segi phenotype mesti all dominant phenotype so dia akan ikut parent yang dominant ini untuk dia punya phenotype tapi dia punya genotype adalah heterozygous iaitu campuran dominant allele dengan recessive allele so next which would then self cross so dia kata dah so f1 ini pula dia akan buat self cross And then akan produce F2 generation progeny. So F1 self-cross akan jadi F2 generation progeny. So in dihybrid self-cross, dia punya expected ataupun teori punya uh, F2 generation phenotypic ratio mestilah 9331. Okay. So, sama macam kalau dia monohybrid self-cross, mesti tiga ni sebah satu. Tapi sekarang kita bercakap pasal dihybrid. So, kalau dihybrid self-cross, dia punya phenotypic ratio mesti satu. So, itu adalah teori yang Mendel dah cipta. So, sekarang dalam A, complete the genetic diagram to illustrate the crossing. So, sekarang kita nak buktikan. Apakah yang Mendel punya teori tu cakap betul ke tidak? So ini yang kita nak cuba buat sekarang iaitu kita nak buktikan daripada crossing kita buat ni betul tak kita dapat 9:3:3:1 dekat F2 generation punya phenotypic ratio. So start dengan P punya phenotype dahulu. Iaitu tadi saya beritahu dah dia adalah true breeding So mesti homozygous dominant darab dengan homozygous recessive So in this case dia dia, dia bagi dah phenotype So phenotype untuk round dengan yellow adalah dominant Round is dominant Yellow pun dominant So maksudnya homozygous dominant darab dengan homozygous recessive Ingat dalam dihybrid hybrid bila kita lukis mereka punya genotype Kena ada 4 letter yang berbeza Okey. Sebab setiap dua letter ini merujuk kepada satu jin. So, another group of letter. Dua ni merujuk kepada the second jin. So, dihybrid kena ada empat letter kat sini. Sebab empat letter tu merujuk kepada empat allele. Iaitu daripada dua jin yang berbeza next untuk gamet dia so ingat gamet sentiasa letak anak panah dan bulatan baru kita kira sebagai gamet kalau tak buat macam ni tak ada markah untuk gamet so since genotype of the p ini cuma ada a dan juga a besar dan juga b besar iaitu satu jenis sahaja so maksudnya dalam gamet ini cuma ada a besar dan b besar kalau yang resesi pula ada a kecil dan b kecil. So dalam dihybrid dalam satu gamet yang sama, dalam gamet yang sama kena ada dua letter yang berbeza. Kenapa kena ada dua letter yang berbeza? Sebab ini adalah dihybrid. So kena ada dua alel. Setiap satu alel datang daripada satu gen. So ni untuk gen ini. So daripada sepasang alil hanya salah satu sahaja yang akan kena pas masuk ke dalam gamet. So untuk alil yang kedua ini salah satu sahaja akan pas masuk ke dalam gamet. So since allele this just semua sama so ada satu jenis gamet saja. So ini merujuk kepada Mendel punya first law iaitu law of segregation. Okay? So daripada sepasang hanya satu saja masuk gamet daripada sepasang hanya satu saja masuk gamet. Tetapi kenapa dalam gamet ni ada dua? Sebab sekarang kita buat dihybrid cross. Sebab tu ada dua allele tapi kena allele yang berbeza, tak boleh allele yang sama. So next, kita just gabung sahaja. So kita akan dapat the F1 genotype is A besar, A kecil, B besar, B kecil. So ingat, kalau letter yang sama kena compile mereka bersama, gabung mereka bersama. Lepas tu yang dominant mesti letak di depan, yang resesif letak di belakang dia. So A besar, A kecil, B besar, B kecil. So ini adalah heterozygous yang saya kata tadi. So all F1 mesti heterozygous genotype. So sudah terbukti teori Mendel ini kata kalau pure breeding iaitu homozygous dominant darab dengan homozygous resesif, F1 mesti heterozygous. Second, dia kata all mesti ikut dominant phenotype. So, untuk F1 phenotype ini, kita nampak A besar, so mesti a besar yang akan express dalam phenotype dia yang akan uh, nampak dalam offspring dia so a adalah round seed so b pula adalah untuk yellow so f1 phenotype ini semuanya mesti adalah round dan juga yellow So next untuk ratio kamu just kira je lah. So ada satu je. A besar, A kecil, B besar, B kecil. So 1. Ataupun letak all pun boleh. A besar, A kecil, B besar, B kecil. And then for the F1 phenotypic ratio pun sama. Letak all ataupun round. 1, uh, round and yellow. So itu untuk cross sampai F1 generation. Tapi soalan kata sampai F2. So kena... Uh, follow lagi to the next step. So next tadi soalan dah kata F1 ini kita akan buat self cross. So kalau self cross kita ikut je daripada F1 generation ini iaitu kita start dengan F1 phenotype dan juga F1 genotype So kita akan dapat the F1 phenotype adalah round yellow, darab dengan round yellow and then uh, the genotype is A besar, A kecil, B besar, B kecil, darab dengan A besar, A kecil, B besar, B kecil. So dia cross dengan jenis yang sama, itu kita panggil sebagai self cross. So next, apakah dia punya gamet untuk setiap parent, dekat, uh, setiap F1 ini? So dekat sinilah yang kita nak uh, tengok law of independent assortment iaitu merujuk kepada semua possible combination of allele di dalam gamet tersebut so yang pertama ni kita nampak allele dia ada a besar a kecil b besar b kecil so kita kena tunjukkan semua possible combination iaitu a besar boleh pair dengan b besar so itu first possible combination of allele semasa formation of gamete iaitu proses meiosis. So semasa meiosis A besar punya allele boleh pair dengan B besar punya allele. Sama juga A besar pun boleh pair dengan B kecil. A kecil boleh pair dengan B besar, A kecil boleh pair dengan B kecil. So semua ini adalah possible. Dia tidak wajib, dia boleh berlaku. So kita kena tunjukkan semua yang boleh berlaku. Okay, sebab kita tak tahu apa yang akan berlaku, kita hanya boleh predict apa yang boleh berlaku. So kita tak boleh kawal proses ini sebab ini adalah meiosis. So meiosis yang akan tentukan mana satu. So kita hanya boleh tunjukkan apa yang possible, apa yang boleh. So parent yang pertama macam ni, parent yang kedua pun macam ni. Iaitu sebab dia punya gametes pun ada empat uh, yang berbeza. So A besar boleh pair dengan B besar, A besar boleh dengan B kecil, A kecil, B besar, A kecil dan juga B kecil. So kita kena tunjuk semua yang possible. So ini yang kita panggil sebagai law of independent assortment. So, Law tu cakap semasa proses gamete formation iaitu meiosis, setiap satu pasangan alel ini, for example, alel untuk A besar dengan A kecil, lepas tu pasangan yang kedua B besar dengan B kecil, mereka boleh bersusun secara independent of each other semasa metaphase of meiosis 1. Maksudnya apa yang saya katakan dengan independent dekat metaphase tu adalah kat sini kita nampak possibility yang pertama dan juga possibility yang kedua dalam pos possibility yang pertama ini mungkin A besar berada di sebelah kiri of the metaphase plate A kecil berada sebelah kanan of the metaphase plate pasangan yang kedua pula B besar sebelah kiri dekat metaphase plate B kecil pula sebelah kanan of the metaphase plate so itu possibility yang pertama tapi ada juga possibility yang kedua iaitu di mana untuk pasangan yang pertama ni dia terbalik iaitu A besar tu sebelah kanan A kecil tu sebelah kiri. Pasangan yang kedua ni kekal lah macam possibility yang pertama tadi iaitu B besar sebelah kanan B kecil sebelah kiri. So ini dimasukkan dengan independent. So pasangan yang pertama dominant recessive ini dia susun kiri ke ataupun sebelah kanan of the metaphase plate adalah independent of pasangan yang kedua. So dia ikut suka dia. Okay. So apabila uh, possibility yang pertama ni berlaku itu yang kita dapat gamut dia akan jadi A besar B besar dan juga A kecil B kecil iaitu yang pertama ini A besar B besar dan juga A kecil B kecil. So gamet dua ini adalah possibility yang pertama ini iaitu dua-dua dominan sebelah kiri dua-dua resesif sebelah kanan. So itu possibility yang pertama. Okay, next ada juga possibility yang kedua ni berlaku iaitu hasilnya akan jadi a kecil akan pair dengan b besar, a besar pula akan pair dengan b kecil iaitu dua ini. So a besar b kecil, a kecil b besar. So ni untuk second possible arrangement dekat metaphase plate semasa proses meiosis berlaku. So bila kita ambil kira dua possibility ini itu yang kita dapat empat possible combination of allele di dalam gametes untuk genotype ini. So itu yang dimasukkan dengan law of independent assortment kita kita tak boleh cakap gamet dia mesti ini dengan ini saja yaitu possibility yang pertama ataupun kita kita uh, cakap ini sahaja dia punya possible gamet iaitu yang nombor 2 ni tak boleh so dua-dua adalah possible so itu dimaksudkan dengan law of independent assortment Okay, next lepas kita, kita dapat gamet so kita kena tunjukkan apakah uh, hasil genotype dekat F2 offspring untuk combination of semua gamet ini So since ada banyak gamit iaitu 4 darab 4 So kita kena tunjukkan possible combination dia So kalau kita buat line macam ni So dia akan jadi banyak sangat So pening So that's why kita perlu buat uh, panet square So dalam panet square Kita kena letak mereka punya gamit dahulu dekat row yang pertama dan juga kolom yang pertama ni kita letak mereka punya gamit. So fill in je lah. Iaitu yang ini kita letak sini. Yang ini kita letak sini. Tak kisah apa sebenarnya mana-mana pun sebab mereka adalah sama. So A besar, B besar, A besar, B kecil, A kecil, B besar. So A kecil, B kecil dah bagi. So sama juga A besar, B kecil, A besar B kecil A kecil B besar dan juga A kecil B kecil So ini dia punya gametes Next kita kena tunjukkan siapa gabung dengan siapa jadi apa For example ni gabung dengan ini jadi ini So itu yang memudahkan dalam panet square ni Sama lah macam kalau kita buat arrow macam ni juga So ni gabung dengan ini jadi apa Okay, sama je, cuma panjat square ni nak memudahkan kita sebab ada 16 possible combination sebab 4 darab 4 jadilah 16 possible combination so kita just fill in semua uh, tempat kosong ini bergantung kepada apa dia punya row gabung dengan apa dia punya uh, row gabung dengan apa dia punya column so kita akan dapat 16 possible combination of allele daripada 4 gamet darab 4 gamet So, bila dah dapat macam ni, make sure awak double check betul tak apa yang awak combine semua ini. So, cara mudah untuk double check adalah kita tengok dia mesti tengah-tengah ni adalah homozygous untuk dua-dua genotype. Okey, dua-dua uh, allele tersebut. Okey, iaitu kat sini kita nampak A besar, A besar, B besar, B besar. Sini A besar, A besar, B kecil, B kecil. A kecil, A kecil, B besar, B besar. A kecil, A kecil, B, B, B kecil, B kecil. So, ini adalah homozygous genotype untuk uh, dihybrid self-cross. Tengah-tengah ni mesti homozygous genotype. And then, kita akan nampak sini dengan sini mesti sama. Okay. So, sini dengan sini mesti sama. So, sini, sini sini dan juga sini mesti sama. Okey, itu cara kita nak double check. Kalau kena, kamu nampak sini dengan sini tak sama, maksudnya ada salah satu yang akan salah. Sama juga kalau sini dengan sini tak sama, maksudnya salah satu yang, yang salah. Kalau sini, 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 sini ada yang tak sama, maksudnya ada salah satu yang salah. Okay. And then, ini kena sama dengan sini. Lepas tu, ini pun kena sama dengan sini. So itu cara kita double check Yang kita buat ni betul ke salah Next, based on Punnett Square tadi Kita kena lengkapkan mereka punya Phenotypic Ratio Okay, so ingat Mesti ada nombor dan juga mesti ada mereka punya Phenotype So, based on Mendel punya Dihybrid self cross Sepatutnya kita akan dapat 9, 3, 3 dan juga satu so sembilan ini yang paling banyak iaitu both homo uh, both genotype eh both uh, phenotype adalah homozygous dominant so yang satu ni adalah both homozygous recessive so tiga yang tengah tengah ini adalah combination of dominant dan juga recessive phenotype so kenapa ada combination gabungan satu dominant satu recessive semuanya because of independent assortment tadi. So kita cari kat dalam table Punnett Square. Paling mudah kita cari yang both recessive dahulu iaitu kat sini kita dapat so A kecil, A kecil, B kecil, B kecil so ni merujuk kepada dua-dua adalah homozygous recessive iaitu untuk wrinkle dan juga green. So ni dia yang one wrinkle and green tadi. So sembilan yang both homozygous dominant adalah kita boleh jumpa mereka dekat kawasan sini. So kita akan dapat 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 So 9, 2, 2 dominant phenotype iaitu Mesti ada 1 A besar dan juga 1 B besar Kalau kamu check dekat 9 sini Mesti at least 1 A besar, 1 B besar Yang akan menyebabkan semua mereka 9 ini Akan ada mempunyai 2, 2 dominant phenotype Iaitu round dan juga yellow So ni round yellow round yellow ini pun round yellow round yellow sama juga round yellow round yellow round yellow round yellow dan juga round yellow tapi ingat yang saya kata ni Teknik macam ni awak kena make sure bila awak tulis gamit dekat atas dan juga dekat sebelah kiri ni mesti start dengan macam ni dulu. A besar B besar, A besar B kecil, A kecil B besar dan juga A kecil B kecil. Dia punya turutan gamit mesti macam ni baru kita akan dapat apa yang saya cerita dekat sini. Iaitu 9 adalah segitiga yang pertama ini satu yang terakhir. Next, tiga yang campuran tadi adalah sini 3 1 2 3 3 yang pertama and then, ini adalah 3 yang kedua so kita akan dapat 9 3 3 1 so 3 3 yang tengah ni kita kena check apakah phenotype mereka iaitu a besar is for round b kecil is for yellow So combination untuk tiga yang pertama adalah round dan juga yellow. Round, yellow, round, yellow. Combination yang kedua pula kita akan dapat wrinkle. Uh, eh silap. Yang pertama ni adalah round and green. Sebab round to dominant, green to recessive. So round and green, Round and green, round and green. So yang kedua ni barulah kita akan dapat wrinkle and yellow, wrinkle and yellow, wrinkle and yellow. So kita akan dapat 9, 3, 3, 1 untuk uh, dihybrid self cross. Yang Mendel cakap dapat 9, 3, 3, 1. So inilah buktinya. Kan yang Mendel cakap asalkan kita buat dihybrid self cross, mesti dapat 9331. So ini bukti yang Mendel punya teori tadi. So apabila kita buat cross, a dihybrid uh, self cross, memang kita akan dapat 9331 dalam mereka punya phenotypic ratio. So 9 22 dominan iaitu round yellow, 1 yang 22 resesif iaitu wrinkle green. So 3 dan 3 yang tengah-tengah ni adalah gabungan dominan dan juga resesif. So tiga yang pertama ni ambil dominan yang pertama dan resesif yang kedua. Yang tiga yang kedua ni ambil dominan yang kedua dan juga resesif yang pertama. So tiga round yang pertama dan juga green and then tiga yang kedua ni adalah yellow yang kedua dan juga wrinkle yang pertama. So itu dia 9 3 3 1 di dalam dihybrid Mendel punya dihybrid self cross. So macam dekat, -dekat sini kalau dihybrid self-cross iaitu dia punya genotype dia banyak sangat kita tak perlu buat dia punya genotype ratio, genotype ratio dia sebab banyak sangat. Okay, especially kalau dia more than 4 possible uh, combination of genotype so kita tak perlu buat sebab dia banyak sangat. So kita hanya buat yang uh, phenotypic ratio sahaja. So question number uh, number B, what are the genotypes of the P? So genotype tadi kita tahu dia adalah homozygous dominant darab dengan homozygous recessive sebab mereka adalah pure breeding. So A besar, A besar, B besar, B besar. Lepas tu A kecil, A kecil, B kecil, B kecil. So dapatlah dua markah. Next, define the law of independent assortment. Kenapa law of independent assortment? Sebab ini adalah dihybrid Mendel inheritance. So mesti adalah independent assortment. So dalam law of independent assortment dia kata two or more genes ataupun a pair of allele pun boleh assort independently iaitu each pair of allele akan segregate independent of the other pair of alleles during gamete formation ataupun during meiosis. So ini untuk law of independent assortment punya definition. So next question, what are the expected genotype dan juga phenotype of the F1? So tadi kita nampak ada bila kita buat cross tadi F1 dia semuanya heterozygous dan juga dominant punya phenotype. So ambil balik saja daripada cross tadi. So next dia punya proportion, so ingat proportion mesti pecahan ataupun perpuluhan. Of the F2 phenotype So diminta berapa yang round and yellow seed Berapa yang wrinkled and yellow seed So kita tengok dalam F2 phenotypic ratio Dia nak round dengan yellow Dan juga dia nak uh, wrink, uh, wrinkled and yellow So dia nak dua yang inilah So untuk yang pertama tu Dia akan jadi 9 per 16 Yang kedua ni akan jadi 3 per 16 Ingat total dia adalah 16 So itu for question number one. Next for question number two pula. A fruit fly with wild type but unknown genotype. So ingat asalkan soalan merujuk kepada unknown genotype tapi kita tahu phenotype dia apa. Dia mesti merujuk kepada test cross. Cuma test cross tu boleh jadi monohybrid ataupun dihybrid test cross lah. So itu yang pertama. Yang kedua, This genotype, uh, this individual was crossed with another fruit fly, lalat buah, with uh, vestigial wing dan juga grey. So, kat sini kita nampak ada dua huruf yang berbeza iaitu N dan juga E mesti merujuk kepada dihybrid inheritance. Dan yang kita cross ni adalah both are homozygous recessive. So, apabila kita cross sesuatu dengan homozygous recessive, itu mesti merujuk kepada test cross. So this part untuk uh, confirmkan balik bahawa sekarang kita buat uh, test cross dan dia adalah jenis dihybrid test cross. Okay next. Back to Mendel punya dihybrid test cross punya Mendel punya law. So dalam Mendel punya dihybrid test cross mereka punya phenotypic ratio mesti satu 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 satu. satu. Itu bahawa itu buktinya bahawa ini adalah That Mendel punya dihybrid test cross Iaitu apabila dia punya phenotypic ratio Dia mesti 1, 1, 1, 1 Okay next part of the question The result of the F1 Maksudnya result daripada test cross tadi Ini dia So ni adalah jumlah of spring Untuk setiap phenotype Yang ada dekat dalam F1 generation tadi Yang lepas kita buat parental cross tadi So ini adalah real life result. So apabila kita kacukkan, kita crosskan wild type dan juga homozygous recessive ini, so ini adalah phenotype yang kita observe, yang kita nampak di dalam anak-anak mereka iaitu 45 normal dan juga black, 48 normal dan juga grey, 43 vestigial black, lepas tu 51 vestigial dan juga grey. So, ini yang kita dapat in real life after kita cross parent tadi dalam test cross. Okay. So, kita kena jadikan ini sebagai ratio untuk kita boleh kaitkan dengan Mendel punya teori. So, untuk jadikan dia ratio, kita kena bahagikan ini dengan the smallest value. Smallest dia adalah 43. So, semua ini kita kena bahagi dengan 43. Selepas so, bahagi yang 43 kita akan dapati ratio dia lebih kurang 1 1 1 dan juga 1. So kat sinilah kita nampak buktinya bahawa dia sama dengan apa yang Mendel cakap iaitu kalau dihybrid test cross mesti phenotypic ratio dia 1 1 1 1. Yang kita dapat dekat sini kita dapat 1 1 1 1. Maksudnya terbukti bahawa apa yang Mendel cakap secara teori, dia tengok secara real life. Okay, cuma dia tidak perfect lah. Dia akan lebih kurang saja satu, satu, satu dan juga satu. So, terbukti bahawa Mendel punya teori tadi adalah betul dan tepat untuk dihybrid test cross. Okay. So, uh, itu yang soalan uh, jumlah kat sini nak bagi tahu dekat awak iaitu nak bagi tahu mereka punya cross uh, phenotypic ratio tu punya uh, result dia. After kita buat test cross tadi. Okay, question A. Draw genetic diagram to show the cross. Basically nak tunjukkan dihybrid test cross. So, the P phenotype. So, dah ada homozygous recessive. So, P phenotype kat sini jangan letak yang wild type pula. So, kita kena ambil apakah wild type tersebut yang lebih specific. Iaitu kalau dia resesif tadi adalah vestigial dengan grey iaitu resesif dengan resesif. So yang ini mestilah dominan punya iaitu normal dan juga black. So next untuk P punya genotype Kalau yang resesif ini tak ada masalah Sebab kita tahu kalau resesif mesti homologal resesif So ni mesti N kecil, N kecil, E kecil, E kecil So dekat sini yang akan ada masalah Sebab kita cuma tahu dia normal dengan black dan normal dengan black ini boleh jadi homozygous dominant ataupun heterozygous Okay So ada dua possible genotype Sama ada both are homozygous dominant ataupun dia adalah heterozygous So dua-dua still akan bagi phenotype normal dan juga black so, Apabila kita tak tahu macam ni Sebab itulah kita kena buat test cross study in the first place Okay So nak tahu uh, mana satu yang mana So, based on the test cross, apabila kita dapat ratio dia 1, 1, 1, 1, dan according to Mendel, apabila dia 1, 1, 1, 1, dia yang unknown tadi mestilah heterozygous. So, itu apa Mendel cakap. Iaitu apabila kita buat dihybrid test cross dan kita dapat phenotypic ratio dia adalah 1 to 1 to 1 to 1, the unknown genotype must be heterozygous. So, Dekat sini, kita kena pilih yang ini sebab ini yang kita dapat dekat uh, phenotypic ratio tadi iaitu 1, 1, 1 dan juga 1. So, this is not the genotype for the normal and black punya phenotype. So, inilah genotype yang kita nak untuk dekat P yang ada normal black ini. Okay, next gamut dia adalah ingat... So ni adalah dihybrid So still ikut law of independent assortment So kalau dia ada empat possible ni So kat sini pun ada empat possible combination of allele Iaitu N besar, E besar, N besar, E kecil, N kecil, E besar, N kecil, E kecil So ni ada uh, ada satu jenis je kan So dia sama je lah Semuanya N kecil dan juga E kecil So next kita tunjukkan semua possible combination of allele So since ada 4 darab 1 saja, kamu buat macam ni boleh ataupun kalau kamu nak buat panet square pun boleh, tak ada masalah. Kalau dia 4 darab 4 tu yang wajib buat panet square. So the F1 genotype kita akan dapat Uh, N besar, N kecil, I besar, I kecil, itu yang pertama. Yang kedua, N besar, N kecil, I kecil, I kecil. Yang ketiga, N kecil, N kecil, I besar, I kecil. Dan yang keempat, N kecil, N kecil, I kecil, I kecil. So, ini empat possible combination of uh, uh, genotype based on uh, gamete study. So, kita akan dapat ratio adalah 1, 1, 1 dan juga 1. So kita clear balik dia genotip mereka lepas tu jumlah ratio dia adalah semuanya 1 1 1 dan juga 1. Next the F2 phenotype pula So kita akan dapat F2 phenotype dia normal and black, normal and grey, vestigial and black, vestigial and grey. Sama macam yang kita nampak dekat soalan bagi tadi. Dia punya F2 phenotype mereka. So ratio, ratio mereka pula adalah one normal black, one normal grey, one vestigial black, one vestigial grey. Pun sama ratio dia satu nisbah satu nisbah satu nisbah satu. So terbukti sudah apa yang Mendel cakap dalam dihybrid test cross punya ratio sama macam apa yang kita dapat apabila kita buat test cross tu in real life dalam original situation. Iaitu ratio dia pun sama 1, 1, 1 dan juga 1. So next question, state the Mendel Mendelian law. So law adalah law dia adalah law of independent assortment. So define the mendelian law. So sama jugalah define uh, independent assortment tadi. So ingat bukannya second law eh. Second law tu just, just nak bagi tahu turutan saja. So kalau state the law mesti cakap law of independent assortment bukannya second mendelian law. Tak boleh. So define the law of independent assortment. So sama saja macam question number one tadi. So next, suggest the genotype of the parent that produce the result. So refer balik kepada uh, test cross tadi iaitu parent dia adalah mesti heterozygous darab dengan homozygous recessive. So dapatlah dua markah. Next, take the genotype together with the ratio for the F1 generation. So, for the F1 generation, so tengok balik yang di atas ni, F1 generation, eh ni bukan uh, F2 eh, so F1 generation. So, for the F1 generation, apakah mereka punya genotype together with the ratio? So, tengok balik F1 genotype ratio tadi iaitu, iaitu F1 genotype dia adalah ini, so F1 genotype ratio dia adalah ini, so kena tulis dua-dua ni untuk soalan yang last ini. So that's it for question number 2. The hybrid uh, Mendelian dihybrid test cross.